Hai guys, jumpa lagi. Hari ini kita akan memberi tanggapan terhadap video seorang YouTuber Malaysia. Nama channelnya Pendakwa Teknologi. Ada video menarik yang diunggah di channel ini, yakni soal penggunaan bahasa Melayu di Malaysia. Ia tampaknya mengkritik sikap kaumnya sendiri, yakni orang-orang Melayu. Yuk langsung aja kita simak videonya ya. Kenapa saya buat episod ni? Kenapa saya terpanggil untuk nak buat episod ni? Kerana saya dah nampak penggunaan bahasa Malaysia kita ni dah jadi macam tak apa-apa. Apakah punca masalah ni? Siapa yang bersalah terhadap apa yang berlaku pada bahasa Malaysia ni? Kepada bahasa kebangsaan negara kita. Sebelum kita nak salahkan bangsa lain, sebelum kita nak salahkan negeri lain, sebelum kita nak salahkan makhluk lain ke apa ke, kita salahkan diri kita dulu. Anda sedar tak? Kita orang Melayu ni merupakan salah satu punca kenapa bahasa Malaysia jadi macam sekarang ni. Apa yang kita dah buat dekat bahasa kita? Kita orang Melayu sendiri ni pun masih ramai yang tak fasih nak menggunakan bahasa Malaysia. Tak reti nak menggunakan bahasa Malaysia dengan betul. Malah merosakkan lagi bahasa kita tu. Duk guna lu-gua sana sini, guna bahasa pasar, bahasa rojak, bahasa blender, bahasa tanah liat apa tah. Bukan hanya untuk nak bersembang dengan kawan-kawan. Bahasa yang dah rosak tu digunakan merata dalam filem, dalam drama, dalam radio. Sekarang ni lagi teruklah dengan social media. Tersebar merata penggunaan bahasa Malaysia yang dah rosak ni. Menarik sekali ya guys, bahasa rojak memang sudah lama jadi masalah di Malaysia. Bahasa campuran atau bahasa gado-gado ini biasa dipakai anak-anak muda di perkotaan. Bahasa Melayu dicampur bahasa Inggris. Dan ada juga yang menggunakan bahasa Indonesia, dialek Jakarta, seperti lo gue atau lu gue. Itu ciri khas kosakata dialek Jakarta. Mungkin mereka terpengaruh oleh sinetron Indonesia. Bahasa Indonesia seperti bahasa lain di dunia juga memiliki versi baku dan tidak baku. Yang baku bisa kita temukan di naskah-naskah resmi pemerintah, buku-buku teks pelajaran atau bahan kuliah, dan pidato dalam acara resmi. Bahasa di majalah dan koran juga relatif baku. Adapun dialek atau logat bahasa Indonesia bisa ditemukan dalam percakapan sehari-hari. Di masing-masing daerah biasanya memiliki dialek atau logat ciri khasnya. Yuk kita lanjut aja videonya. Masalah negara kita ni adalah disebabkan oleh orang-orang yang tak berguna. Kita berpecah belah, kita bergaduh antara satu sama lain, kita pentingkan diri sendiri, kita tamak. Kita yang rosakkan negara kita. Perbuatan kita yang menyebabkan kita ketinggalan. Jadi jangan salahkan bahasa Malaysia. Kita sepatutnya bangga dengan bahasa kebangsaan kita. Sepanjang video ni saya tak kata tau bahasa Melayu. Saya kata bahasa Malaysia. Kenapa saya duk asyik kata bahasa Malaysia? Sebab inilah dia bahasa yang menyatukan semua penduduk yang berbilang kaum di negara kita ni. Semua orang yang berlainan bangsa dapat berhubung dengan baik antara satu sama lain menggunakan bahasa Malaysia daripada dulu sampai sekarang. Tak ada sebarang masalah. Kalau anda dilahirkan dan dibesarkan di negara ni, ibu bapa anda dilahirkan di negara ni, maka bahasa Malaysia itu adalah bahasa anda. Ia adalah milik anda, identiti anda. Tak kisah anda ni bangsa apa sekalipun. Tak akan mundur negara kita ni disebabkan oleh bahasa Malaysia. Kalau anda sayangkan negara kita ni, maka anda patut sayangkan juga bahasa dia. Saya sayangkan negara saya dan saya sayangkan bahasa kebangsaan saya. Dan saya juga tidak menafikan kebaikan dan kepentingan bahasa Inggeris. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ingatlah, bahasa adalah jiwa bangsa. Itulah guys keluhan dari YouTuber Malaysia. Uniknya dia sengaja tak mau menyebut dengan bahasa Melayu, melainkan bahasa Malaysia. Alasannya agar bahasa Melayu bisa merangkul kaum lain di Malaysia. Misalnya kaum Cina dan India. Di Malaysia, bahasa Melayu memang pernah pula dinamakan dengan bahasa Malaysia, tapi kemudian diganti lagi dengan bahasa Melayu. Terima kasih ya guys sudah menonton video ini dan sampai jumpa lagi.